Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Zamil bin Makduni, graduan daripada University Sains Islam Malaysia dan sedang menjalani latihan industri atau praktikal di syarikat travel Zuhud Holiday Sendirian Berhad. Saya merupakan peserta kursus Mutawif-Mutawifah Professional 2.0, kini berada di Tanah Suci menggalas tugas sebagai bantu mutawif. Alhamdulillah, di sini saya mendapat pendedahan sebenar berkenaan tugas-tugas mutawif serta industri umrah itu sendiri. Saya juga diberi peluang untuk menjalankan tugas mutawif seperti mengetahui jemaah, mengerjakan umrah, menziarahi tempat-tempat bersejarah di sekitar Kota Mekah dan Kota Madinah dan lain-lain lagi aktiviti yang telah diaturkan. Terima kasih diucapkan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia, UPSI, BPIM kerana menganjurkan program seumpama ini, yang mana program ini telah memperkenalkan saya dengan kerjaya baru iaitu mutawif, yang mana bidang ini telah meningkatkan nilai kebolehpasaran diri saya. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.